Dajjal Al-Masih. Namanya tidak terdapat di dalam kitab suci Al-Quran, namun kisah mengenainya banyak ditemui di dalam hadis-hadis yang berkaitan akhir zaman. Dajjal dikatakan akan keluar sejuru selepas pembebasan kota Konstantinopel, tepatnya setelah umat Islam memenangi peperangan ke atas Rom ketika peristiwa Al-Malhamah Kubra. Dikatakan pada ketika itu, Imam Mahdi lah yang menjadi pemimpin kepada umat Islam. Beliau akan mengembalikan syiar-syiar Islam setelah dunia mengalami kemelut yang amat dahsyat dengan kerosakan-kerosakan yang berlaku. Dajjal akan keluar dengan kemarahannya. Dajjal akan membawa manusia ke arah kesesatan, diiringi dengan fitnah-fitnah gelap pekat yang akan menipu daya manusia. Sesiapa yang lemah imannya sudah pasti akan terpengaruh dan menjadi para pengikutnya. Sedang mereka yang kuat imannya pastilah akan hidup dalam keadaan yang gusar kerana memikirkan keselamatan ahli keluarganya yang lain. Sesungguhnya kata Rasulullah, dekat dengan kemunculan Dajjal adalah tahun yang penuh dengan penipuan. Yukadzabu fiha as-sadiq. Yang pertama, orang-orang yang betul, baik. Tapi bila dia cakap, orang akan kata dia menipu. Yang kedua, yusaddaqu fihal kadhib, kata Nabi. Apabila kamu tengok di keliling kamu, penipu-penipu ni, tetapi itulah yang paling dipercayai, itulah yang paling dilantik untuk menjadi pemimpin-pemimpin kalian. Dan yang ketiga, Nabi sebut, وَيَتَكَلَّمُ فِيهَا الرُّوَيْبِضَةِ, akan bercakap ketika itu orang-orang Ruwaibidah. Sahabat tanya, ya Rasulullah, Ruwaibidah ni siapa? Nabi sebut, Al-Fuwaisiq yatakallamu fi amril ammah, orang-orang fasik dan jahil tetapi bercakap tentang urusan orang ramai. Yang keempat, kata Nabi, Dajjal juga akan muncul ketika mana tahap iman umat Nabi Muhammad kemuncak lemah ketika itu. Sebab itu mereka mudah percaya. Siapa pun yang mengaku, tengok pada zaman hari ini, mana-mana orang pun, sekalipun dia songsang, tapi pengikut dia jutaan dalam YouTube. Dan dia iktiraf, dia isytihar bahawa dia adalah songsang. Itulah bila Dajjal muncul nanti, kemuncak kelemahan dan ketipisan iman membuatkan umat Nabi Muhammad ni begitu ramai yang ikut orang itu. Dan Dajjal juga akan keluar ketika zaman itu orang-orang alim tidak lagi bercakap tentang ciri dan bahaya Dajjal. Maka ketika umat Nabi melupakan, termasuk para ulama mereka tidak memperingatkan tentang Dajjal, waktu itulah Dajjal akan muncul. Kemunculan Dajjal tidak hanya dibincangkan pada masa kini, akan tetapi ianya telah dibincangkan sejak zaman para sahabat lagi. Ura-ura mengenai kemunculan Dajjal sebenarnya telah bermula apabila seorang pemuda yang menyamai ciri-ciri Dajjal di zaman Rasulullah SAW. Ibnu Sayyad. Itulah nama seorang pemuda yang menyamai ciri-ciri Dajjal seperti yang telah dikabarkan oleh baginda SAW. Perkara ini lalu membuatkan para sahabat merasa khawatir sekiranya Ibnu Sayyad adalah Dajjal yang sebenarnya. Justru ramai di kalangan para sahabat yang sangat berhati-hati dari mendekati Ibnu Sayyad. Sehingga kan ada di kalangan para sahabat lebih menyukai untuk mengatakan bahawa Ibnu Sayyad adalah seorang Dajjal yang sebenar berbanding tidak. Antara persamaan Ibnu Sayyad dengan Dajjal ialah yang pertama dia lelaki, dan yang kedua dia adalah Yahudi. Yang ketiganya, Ibnu Sayyad ini juga seorang yang buta sebelah matanya. Dan yang keempat yang membuatkan sebahagian kecil para sahabat memuktamadkan bahawa dia adalah Dajjal, Ibnu Sayyad itu adalah Dajjal, ketika kecilnya ataupun ketika hidupnya beliau mahir tentang penilikan-penilikan kepada sesuatu keadaan yang sebahagiannya memang jadi macam yang Ibnu Sayyad tilik dan kebanyakannya tak jadi. Beberapa kumpulan sahabat yang bilangan mereka sedikit ini Yang tetap mengatakan bahawa Ibnu Sayyad itu Dajjal ialah apabila Nabi SAW tidak pernah menafikan sama ada Ibnu Sayyad itu Dajjal ataupun tidak. Maka sebabkan itu seperti sahabat-sahabat besar seperti Umar bin Al-Khattab, Abu Dhar, mereka ini bersumpah bahawa dia ini adalah Dajjal. Bahkan Umar pernah kata kepada Rasulullah SAW, demi Allah dia adalah Dajjal, biarkan aku membunuhnya. Maka Nabi kata, sekiranya dia Dajjal, wahai Umar, kamu takkan boleh capai dia pun, takkan boleh bunuh dia. Sebab Dajjal ini ditentukan oleh Allah hanya boleh dibunuh oleh seorang sahaja di atas alam ni, namanya Isa bin Maryam. Dan sekiranya dia bukan Dajjal, maka kamu akan membunuh orang yang tidak bersalah. Tidak mungkin seorang sahabat yang mulia sanggup memberikan tuduhan sekiranya tidak ada bukti yang kukuh. Apalagi mereka telah ditarbiah oleh Rasulullah SAW secara terus untuk sentiasa menjaga amal dan bersangka baik. Justru sudah pasti ada sesuatu yang aneh pada diri Ibnu Sayyad yang membuatkan dia digelar Dajjal di zaman Rasulullah SAW. Kepelikan ini mengundang persoalan demi persoalan. Dia sendiri pun bercakap, bercerita tentang perkara-perkara aneh yang membuatkan para sahabat sendiri confused. Para ulama mengatakan dia adalah salah satu daripada Dajjal-Dajjal kecil yang selalu membawa musibah, bahana, penipuan dan sebagainya pada zaman dia. Tetapi untuk nak kita confirmkan adakah dia Dajjal ataupun tidak, kita tidak boleh confirmkan kerana sebahagian kecil sahaja sahabat yang bersumpah dia adalah Dajjal, tetapi manakala jumhur daripada para sahabat tidak berpandangan sedemikian. Para sahabat terbahagi kepada dua kumpulan. Jumhur para sahabat, banyaknya para sahabat mengatakan bahawa Ibnu Sayyad itu bukan Dajjal. Sekumpulan kecil sahabat antaranya Abu Sa'id al-Khudri, Jabir Ibn Abdillah, Abdullah bin Umar, Umar bin Al-Khattab. Kumpulan ini yang mengatakan bahawa Ibnu Sayyad adalah Dajjal berdalilkan daripada tindakan ataupun kalam daripada Rasulullah yang mana Nabi tidak pernah menafikan ataupun Nabi tidak pernah menyebutkan dia ini bukan Dajjal. Itu adalah persisihan di kalangan para sahabat dan bukanlah mereka berburuk sangka dengan Abdullah bin Sayyad, akan tetapi tindakan, keputusan dan i'tiqad serta pendapat para sahabat yang sedikit ini tetap berlandaskan kepada dalil-dalil yang mereka faham daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada para sahabat yang tergamak untuk menyakiti dan memperolok-olokkan pertanyaan baginda sallallahu alaihi wasallam. Hatta dari seorang kanak-kanak kecil sehinggalah yang lebih berusia, semuanya menghormati baginda sallallahu alaihi wasallam. Namun perkara inilah yang tidak ada pada diri Ibnu Sayyad sehingga membuatkan Sayyidina Umar Al-Khattab merasa marah dan ingin membunuhnya. Sikapnya yang pelik membuatkan para sahabat meyakini dialah Dajjal yang sebenarnya. Apabila Nabi SAW bersama Sayyidina Umar mendengar perkembangan tentang Ibnu Sayyad ini, sehingga menyebabkan Sayyidina Umar menjadi marah dan berkata kepada Nabi, wahai Rasulullah SAW, ini merupakan Dajjal, izinkan saya untuk membunuhnya. Maka jawapan Nabi SAW, andai ia benar Dajjal, kamu tidak akan dapat membunuhnya kerana pembunuhan Dajjal dilakukan oleh Nabi Isa AS. Andai ia bukan Dajjal, maka ia tiada manfaat untuk kamu melakukan perbuatan tersebut. Kita semua sedia maklum bahawa Sayyidina Umar merupakan seorang yang hazim, seorang yang syadid, seorang yang terkemuka sebagai teguhnya pegang untuk Islam. Bahkan Nabi SAW telah menyifatkan bahawa antara kamu dengan fitnah akhir zaman, ujian-ujian akhir zaman ni, ada satu pintu yang teguh yang menisahkan kamu. Lalu mereka bertanya, apakah pintu itu dibuka atau dipecahkan, wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab, ia dipecahkan. Jadi dipecahkan maksudnya, siapakah pintu itu? Rasulullah menjawab, itu adalah Umar Khattab radhiyallahu an. Mengetahui tentang Dajjal ini dengan sikapnya, dengan perangkapnya, dengan penggodaannya, sehingga menyebabkan ramai manusia terperangkap dalam kedatangannya itu, kemewahan ditawarkan, penyesatan. Maka Sayyidina Umar nak mengakhirkan hidupnya supaya tak ada Dajjal di akhir zaman. Itu logiknya. Ciri-ciri pelik yang ada pada Ibnu Sayyad tidak hanya berlaku ketika beliau di peringkat dewasa sahaja. Bahkan sewaktu di dalam kandungan lagi, Ibnu Sayyad sudah menunjukkan kepelikannya berbanding manusia lain. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad radhiyallahu anhu, diceritakan bahawa seorang sahabat yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari telah diminta oleh Rasulullah SAW untuk menyiasat tentang Ibnu Sayyad. Lalu Abu Dzar radhiyallahu anhu telah berulang-alik menemui ibu kepada Ibnu Sayyad dan bertanyakan beberapa soalan mengenainya. Di antara soalan yang ditanyakan adalah, berapa lamakah dia telah mengandungkan Ibnu Sayyad dan bagaimanakah tangisannya ketika lahir? Lalu ibu kepada Ibnu Sayyad memberitahu bahawa dia telah mengandungkan anaknya itu selama 12 bulan lamanya. Dan tangisannya ketika lahir sama seperti bayi yang berusia 1 bulan. Mendengar perkara ini, Rasulullah SAW lalu bersabda, "Sesungguhnya aku menyembunyikan sesuatu untukmu." Dalam hadis Abi Bakrah ada menceritakan tentang sifat keluarga Ibnu Sayyad, yang mana ibu dan ayah kepada Ibnu Sayyad ini telah berumah tangga selama 30 tahun tetapi masih lagi tidak dikurniakan anak. Selepas 30 tahun apabila mereka dikurniakan anak, anak yang dilahirkan itu agak pelik dan ciri-ciri fizikalnya mirip seperti mana ciri-ciri Dajjal yang diceritakan oleh Nabi SAW, yang mana matanya sebelah buta, yang mana ayah dan ibunya mengatakan bahawa matanya selalu terpejam tetapi hatinya sentiasa celik. Maka sahabat merasa aneh. Abi Bakrah bersama dengan sahabatnya Zubair bin Awwam radhiyallahu anhuma datang bertemu dengan keluarga Ibnu Sayyad tersebut, dan mereka menceritakan tentang sifat fizikal ibu dan ayah kepada Ibnu Sayyad, yang mana ayahnya adalah seorang yang tinggi lampai tetapi bertubuh kurus, memiliki hidung yang agak panjang, dan ibunya pula adalah seorang wanita yang berbadan gempal, memiliki payudara yang agak besar. Itu adalah beberapa sifat fizikal ibu dan ayah kepada Ibnu Sayyad yang diceritakan oleh kedua-dua sahabat tersebut. Apabila kita meneliti kitab-kitab berkaitan peristiwa akhir zaman, pastilah kita akan menemui kisah seorang lelaki yang berketurunan Yahudi ini. Sikap pelik yang ada pada beliau telah menjadi bual bicara di kalangan para sahabat. Ciri-cirinya, perwatakannya dan sikapnya benar-benar seperti gambaran Dajjal yang pernah dikhabarkan oleh baginda SAW. Perkara ini lalu sampai ke pengetahuan baginda Nabi Muhammad SAW sendiri. Justru, bagi mendapatkan kepastian, baginda SAW telah menemui lelaki ini dalam beberapa siri pertemuan. Rasulullah SAW beberapa kali pergi berjumpa dan melihat perilaku Ibnu Sayyad. Antaranya, Nabi pergi dengan para sahabat. Dan ketika Ibnu Sayyad ketika tu dia kanak-kanak, dia duduk tengah main, Nabi pun pergi dan Nabi menepuk dia daripada arah belakang. Kemudian Nabi tanya kepada Abdullah bin Sayyad, "Atashhadu anni Rasulullah?" Adakah kamu nak mengaku aku adalah pesuruh Allah? Ibnu Sayyad tengok muka Nabi, kanak-kanak waktu tu duduk tengah main, Nabi bagi berhenti, dia pun tengok, dia kata, "Ashhadu annaka rasulul ummiyin." Aku bersaksi kamu adalah pesuruh Allah kepada orang-orang yang tak tahu, tak pandai membaca. Jadi jawapan dia tu pun jawapan yang orang kata tak kurang adab lah dengan Nabi. Kemudian Nabi pun tanya dia, "Madza tara? Hang duk tengok apa selama ni? Duk nampak apa yang hang nampak?" Dia pun sebut, dia kata, "Ara arsyan 'alal ma'." Aku melihat arasy di atas air. Nabi kata, bahkan yang kamu tengok itu adalah singgasana iblis di atas laut. Kemudian Nabi kata, ada satu benda yang aku rahsiakan kepada kamu yang ada dalam pemikiran aku sekarang. Apa benda tu? Nabi nak cerita kat sahabat, memang dia ni duk bagi tahu kat orang benda-benda ghaib, dia duk tilik itu dan ini, walaupun banyaknya tak betul pun. Sebahagian dari benda yang ditilik itu betul-betul berlaku. Maka Nabi pun nak tunjuk kepada para sahabat, Nabi rahsiakan sesuatu dalam pemikiran beliau. Nabi kata, apa yang sedang aku fikirkan? Maka Ibnu Sayyad ni pun dia fikir asal, dia pun kata duh. Nabi kata ikhsa falan ta'du qadrak. Diam, Nabi kata. Kamu takkan sampai kepada perkara yang betul. Sesungguhnya apa yang aku fikirkan sekarang adalah ad-dukhan. Lubbitha alaihi al-amru, kata Nabi. Lelaki ini sudah banyak dipesongkan. Dan Nabi SAW pun ajak para sahabat, jom kita balik. Maksudnya Nabi tak sebut dia Dajjal dan Nabi tak nafi pun dia Dajjal waktu tu. Dan yang kedua yang Nabi pergi senyap-senyap. Nabi nak tengok apa yang dia bercakap ketika Ibnu Sayyad ni dia seorang-seorang, tetapi kedatangan Nabi dalam keadaan menyorok tu pun disedari oleh ibu kepada Ibnu Sayyad. Maka ibu Ibnu Sayyad beritahu, ni Muhammad datang. Waktu tu Ibnu Sayyad dia pun tengok Nabi mai, dia pun diam. Nabi kata, sekiranya ibu dia tak bagi tahu tadi kedatangan kita, labayyan, aku akan dapat tahu apa keadaan lelaki ini. Menjadi seseorang yang telah dituduh sebagai Dajjal di akhir zaman sudah semestinya mengundang rasa sedih di dalam hati. Apatah lagi sekiranya diri dijauhi atau dipulaukan oleh beberapa sahabat yang ada. Perkara inilah yang dirasai oleh Ibnu Sayyad, sehinggakan beliau merasa sedih dan hampir-hampir membunuh dirinya. Namun yang demikian, kepelikannya tetap mengundang rasa tidak senang di kalangan para sahabat. Apatah lagi, dia mengakui bahawa dirinya tidak membenci sekiranya dialah Dajjal yang dimaksudkan. Pernah satu hadis dalam peristiwa dalam hadis Abi Sa'id al-Khudri. Ketika Abi Sa'id al-Khudri pun mula-mula berperang sangka bahawa Ibnu Sayyad itu adalah Dajjal. Dan bila mana Ibnu Sayyad itu mengatakan, aku hampir-hampir menggantungkan diri aku kerana tekanan orang merasakan dia adalah Dajjal. Kemudian dia berhujah dengan Abi Sa'id al-Khudri. Dajjal, Nabi kata begini, aku pula begini. Dajjal, Nabi kata dia tidak boleh masuk Mekah, aku boleh masuk ke Mekah. Dajjal mandul, aku memiliki anak. Ketika Abi Sa'id hampir-hampir memaafkan ataupun membersihkan sangkaannya terhadap Ibnu Sayyad, tiba-tiba akhir sekali Ibnu Sayyad kata, demi Allah, aku tahu tentang Dajjal dan aku tahu di mana dia dilahirkan dan dia di mana berada sekarang. Kemudian Abi Sa'id kata, tabbad laka sairil yaum, binasalah engkau seluruh hari ini. Jadi Ibnu Sayyad ini satu watak misteri yang tidak diketahui secara pasti bilakah dia meninggal, kerana Ibnu Sayyad ini diceritakan dalam beberapa kitab riwayat dan sejarah dia tiba-tiba hilang dalam satu peperangan. Wallahu a'lam. Meskipun Ibnu Sayyad mempunyai ciri-ciri yang menyamai Dajjal akhir zaman, namun masih ada perkara yang menafikan sebaliknya. Ini kerana di antara tanda-tanda Dajjal di akhir zaman itu ialah dia tidak mampu untuk memasuki Mekah ataupun Madinah. Namun, sebagai seorang yang berketurunan keluarga Yahudi yang telah tinggal lama di Madinah, membuktikan bahawa Ibnu Sayyad bukanlah Dajjal yang dimaksudkan. Apatah lagi, baginda Nabi Muhammad SAW sendiri tidak pernah membenarkan atau menafikan sama ada Ibnu Sayyad itu adalah Dajjal ataupun tidak. Ibnu Sayyad adalah seorang anak ataupun remaja yang dilahirkan daripada kalangan Yahudi yang ketika itu hidup di Madinah Al-Munawwarah. Tetapi keanehan yang terjadi dalam hidup Ibnu Sayyad ini membuatkan sebahagian daripada para sahabat menganggapnya sebagai Dajjal. Apatah lagi, Ibnu Sayyad ini dia seolah-olah pawang. Pernah satu hari Nabi SAW datang, kemudian Nabi tanya kepada Ibnu Sayyad, apa yang sedang aku fikirkan ketika ini? Dan Ibnu Sayyad boleh teka, aku melihat asap. Dia boleh teka apa yang Nabi SAW fikirkan. Kerana itu Nabi pun rasa muskil dengan keadaan Ibnu Sayyad. Dan para sahabat sendiri pun berasakan keanehan Ibnu Sayyad. Cuma untuk nak kita mengaitkan Ibnu Sayyad dengan Dajjal ini sesuatu yang sukar untuk nak kita pastikan. Kerana Nabi bagi tahu bahawa Dajjal itu mandul. Tetapi Ibnu Sayyad memiliki anak. Ibnu Sayyad juga boleh masuk ke Mekah dan Madinah, tetapi Dajjal tidak mampu untuk nak memasuki kota Mekah dan Madinah. Jadi ketika Nabi SAW wafat, Ibnu Sayyad tetap berada di Madinah. Dan dia membesar di Madinah sebagai orang yang memang duduk di Madinah. Dan kisah Ibnu Sayyad ini hilang ketika selepas zaman Khulafa Ar-Rashidin, ketika diganti Khulafa Ar-Rashidin, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Usman dan Ali diganti dengan Sayyidina Muawiyah. Ketika selepas zaman Muawiyah digantikan oleh anaknya iaitu Yazid bin Muawiyah. Ketika itu orang Madinah menentang Yazid dan Yazid mengutuskan tentera untuk ke Madinah, dan ketika itu kisah Ibnu Sayyad ataupun individu ini hilang daripada catatan sejarah. Tidak tahu adakah dia terbunuh dalam peperangan antara tentera Yazid dan juga orang Madinah ketika itu, ataupun dia pergi ke mana. Wallahu a'lam bissawab. Dia ada ciri-ciri Dajjal, tapi sebenarnya bukan Dajjal akbar seperti mana disebut dalam Musnad Ibn Razak yang menyatakan bahawa dia bukan Dajjal seperti mana ditemui oleh Sayyidina Tamim Ad-Dari yang menemui Dajjal di satu gua di dalam satu pulau yang aneh. Kehilangan Ibnu Sayyad merupakan satu misteri yang tidak dapat dirungkai. Apakah dia telah mati dibunuh atau dia melarikan diri dan membawa diri? Perbincangan di kalangan para ilmuwan terhenti di sini. Namun, masih ada yang berpandangan dia mungkin jelmaan syaitan yang cuba mengelirukan manusia. Jumhur ulama berpandangan dia bukanlah Dajjal di akhir zaman seperti yang dikabarkan oleh baginda. Akan tetapi, dia masih boleh dianggap sebagai di antara Dajjal-Dajjal kecil yang menjadi petanda kepada hampirnya hari kiamat. Wallahualam.